Setengah ucapan daripada yang amat berhormat Presiden Barisan Nasional Datuk Seri Najib, dia cakap secara ikhlas daripada hati dia, di mana ingin mewujudkan satu negara yang berbilang kaum, yang bersatu padu. Dan kerana itu, dalam kita nak memenangi pilihan raya, kita di antara parti-parti komponen nak kena ada toleransi, di mana tidak boleh kita bertanding kerana di atas prinsip satu-satu kaum, tetapi mesti atas semangat Barisan Nasional. Yang kedua, untuk mencapai matlamat tersebut, parti-parti komponen jangan lagi mengekalkan status quo. Artinya kalau dulu mungkin kursi ini parti A punya, dia akan kekal sampai bila-bila parti A punya. Jadi macam mana yang berhormat Presiden Parti kata, dah 3 tahun, dah 3 penggal dikekalkan macam itu, dan mungkin dah sampai masa kita ubah suai. Tapi konsepnya, untuk menang pilihan raya ni, kita mestilah ada semangat Barisan Nasional. Kita kena bagi-bagi kuasa dan kita kena berkongsi kuasa untuk menang pilihan raya. Our Prime Minister emphasis on the integrity among and then the competition among the PM and corporate money to face the GE14, the first one. The second one is some of the policy already been established during our kemerdekaan 60 years ago. Don't go and build it and don't go and argue, especially the Chinese school and the Tamil school itself. The third one, please be referred to Sabah Sarawak, the BN component, the corporation, the model we have to learn from it. Not only the race among our races, then the model of the BN corporation also referred to Sabah and Sarawak.